أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما رب يسر ولا تؤسر رب تمم بالخير أما بعد إن شاء الله كتير debur surah al-qasas ayat 21 sebelum tu kita tengok pengajaran ayat lepas ayat 18 ah ayat 18 Allah bila bin setan orangji فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستسرقه قال له موسى إنك لغوي إنك لغوي مبين مقصود من قتل من جديد وقت لوقت في بندر Musa ketakutan. Menanti nanti apa yang akan berlaku. Maka tiba-tiba orang yang meminta pertolongannya semalam menjerit meminta pertolongan sekali lagi. Musa berkata kepadanya sesungguhnya engkau sesat yang jelas. pengajarannya pertama setiap orang ada rasa takut kepada sesuatu yang memotorakkan atau apabila dia melakukan kesalahan maka itu ketakutan yang tabii Tetapi sekiranya ketakutan tabi'i membawa kepada meninggal perkara yang wajib atau melakukan perkara yang haram maka ia adalah tercela dan dilarang di dalam agama. Yang kedua, Manusia yang suka mengulangi kesalahan yang sama adalah manusia yang jahil dan jauh daripada petunjuk Allah. Yang ketiga. Wajib. Wajib melaksanakan salat. Walaupun dalam keadaan ketakutan. Sama ada dengan cara berjalan atau menaiki kenderaan. ayat 19 Falamma arada falamma an arada an yabtisha billazi huwa aduwwun lahumma qala ya Musa ad تريد ان تقتلني كما قتلت نفسك بالامس انت تريد الا ان تكون الجبار في الارض وما تريد ان تكون من المصلحين maksudnya maka tatkala bahawa dia ingin untuk memukul orang yang menjadi musuh kepada keduanya Lelaki itu berkata, Wahai Musa, adakah engkau ingin membunuh aku sebagaimana engkau telah membunuh seseorang malam? Tidaklah engkau ingin melainkan untuk menjadi orang yang jahat di atas muka bumi dan engkau tidak ingin menjadi orang yang mengislah. Pengajarannya pertama, wajib mencegah kemungkaran walaupun dilakukan oleh orang yang beriman atau daripada orang yang terdekat Yang kedua Akhlak seorang pendakwa Akhlak seorang pendakwa ialah sentiasa melakukan islah atau membaiki hubungan yang tidak baik di antara manusia Okey, ayat 20. Wajah ar-rajulu min aqsal madinati yas'a. Qala ya Musa innal mal'a ya'tamiru nabik. Liyakutuluka fakhruj. Inni laka minan nasihin. Maksudnya, telah datang seorang lelaki daripada hujung bandar bersegera. Dia berkata, wahai Musa, sesungguhnya pembesar pembesar-pembesar telah bersepakat untuk membunuh engkau. Maka keluarlah sesungguhnya aku bagi engkau adalah penasihat. Pengajarannya. Dibenarkan membocor rahsia dan mengumpat dibenarkan membocor rahsia dan mengumpat demi untuk menyelamatkan manusia yang dizalimi yang kedua wajib bersegera dalam melakukan apa-apa kebaikan khususnya menuntut ilmu berdakwah menyuruh yang ma'ruf dan mencegah kemungkaran dan memberi nasihat untuk menyelamatkan manusia. Yang dia kosong dulu. yang ketiga lelaki yang sejati lelaki yang sejati akan sentiasa bersegera melakukan kebaikan Apatah lagi untuk menyelamatkan orang yang beriman dari dizalimi. Okay, cuba. Okey, ayat malam ni sambungan kisah Nabi Musa alaihissalam. Setelah dia membunuh seorang KBT tanpa sengaja, kemudian dia sedar itu adalah amalan syaitan, kemudian bertaubat dan Allah menerima taubatnya. Kemudian dia dalam ketakutan, kemudian uh, berjumpa lagi dengan Uh, seorang Israel yang dibantunya sebelum ini dan meminta pertolongan kali kedua kemudian ketika itu datang seorang daripada bangsa Kipti daripada pembesar pembesar Fir'aun uh, memberi maklumat bahawa Nabi Musa akan dibunuh oleh Fir'aun nah, sampai situ apa yang berlaku seterusnya Alhamdulillah bin Syaitan Rajim Fakharaja Lalu Dia telah keluar Musa uh, Apa nasihat Pembesar Ataupun orang Orang dalam istana Fir'aun Kepada Musa Fakharaj keluar Jadi Musa tak ambil masa lama Fa Fa itu menunjukkan apa? terus ha, litaqib lalu dia terus keluar minha darinya khaifan dalam keadaan kalau kita belajar bahasa Arab khaifan ni Arab dia apa hal hal ni kena terjemah Musa Nabi Musa keluar dalam hal keadaan takut. Dalam ketakutan. Dan ia terakabu. Apa makna semalam ia terakabu? Hmm? Yang taziru su'an. Bahasa Melayu? Menanti-nanti akibat yang buruk. apa yang akan berlaku. Kemudian, bila dalam ketakutan, walaupun dia seorang Nabi, sifat manusia akhirnya, dia mencari kekuatan daripada Allah. Jadi Nabi Musa berdoa kepada Allah. Qal, dia berkata, Rabbi, Wahai Tuhanku, najini selamatkan aku min alqaumi zalimin dari dari kaum yang zalim Siapa yang zalim ni? Siapa yang zalim? Ya? Fir'aun lah. Yang nak bunuh Musa siapa dia? Fir'aun lah yang ada kuasa. Apa kezaliman Fir'aun? Ha? Dalam Quran, bila sebut zalim dan kepada orang kafir, mana kezaliman yang paling besar badan? syirik. Fir'aun syirik. Bahkan dia mengaku dia adalah ana ana rabbukumul a'la. Kezaliman yang paling besar Fir'aun ialah syirik. Dan syirik itu dia zalim kepada siapa sebenarnya? Zalim kepada diri sendiri. Dan uh, kezaliman yang ini ialah dia melakukan kezaliman kepada Bani Israel. Membunuh anak-anak lelaki hidup-hidup dan membiarkan perempuan hidup dalam keadaan hina. Okey. Sekarang soalan ah kenapa Nabi Musa lari? Dia kan seorang nabi. Kan Allah ada bersamanya. Hmm? Hmm? Boleh nanti Nabi? Oh jadi kalau nanti nabi tak boleh larilah. Hmm? Oh nabi tu lelaki biasa. Jadi kalau lelaki luar biasa boleh berdepan. Ha, daripada sini ada hukum. Ada hukum fiqah. Iaitu, kalau dia tak lari, apa akan berlaku? Mati. Dan hukum fiqah mengatakan kalau Kesuatu itu membawa kepada kebinasaan diri jangan dedahkan wajib selamatkan diri daripada kebinasaan ada ayat Quran baca wala tulqu bi aidiikum ila tahlukah surah ayat 195 haram kita mencapakkan diri kita dalam kebinasaan surah Al-Baqarah ayat 195, boleh tak? Uh, saya tak bagi, tapi surah Al-Baqarah ayat 195 ada kursi. ada satu lagi depan Okey Allah kata apa Wa anfiqu dan infaklah sedekahlah fi sabilillah pada jalan Allah wala tulqu bi aidikum dan jangan kamu campak bi'aidikum dengan tangan-tangan kamu ila tahlukah kepada kebinasaan. Mana jangan binasakan diri kamu. Sebaliknya, wa ahsinu, berbuatlah kebaikan, termasuk infak. Uh, kenapa kena buat kebaikan? Sebab, inna Allah yuhibbul musinin. Sesungguhnya Allah sangat cinta kepada orang yang berbuat kebaikan. Okey. Apa kaitan? Mula-mula Allah kata infak pada jalan Allah. Lepas tu, jangan campak diri kamu dalam kebinasaan. Hmm? Ha, satu, kalau infak dan boros, itu mencerakakan diri. Ataupun, tak infak langsung. Dia akan membinasakan diri. Macam mana tu? Dia cari harta banyak-banyak, kumpul banyak-banyak, tapi tak tak sedekah macam mana boleh jadi binasa boleh bagi dalil tak tak jelas Allah kata apa uh, wa ilul likulli huma datin lumaza allazi jamaa amalan wa addadat celakalah bagi orang yang mengumpat mencela siapa ni allazi jamaa amalan yang sentiasa mengumpul harta dan waaddada sentiasa menghitung. mana dia tak infak okey tapi ayat ni a uh, ulama mengatakan umum walaupun khusus pada infak turun berkenaan dengan pada infak tapi umum iaitu apa saja yang membinasakan diri kita adalah Berdosa dan haram Sama juga bila ada tempat Tempat tu kena penyakit ta'un Kita pergi Apa hukumnya? Haram Kita isyak rokok Apa hukum dia? Apa dalil? Ya saya ni Tapi dia kata ustaz Saya isyak rokok Sihat je Yang tak isyak mati dulu Yang tak isyak rokok mati awal Macam mana nak jawab? Apa dia? Oh, belum ajal. Okey. Ada tak contoh lain? Contoh Nabi Musa ni, dia keluar untuk selamatkan diri daripada dibunuh. Dan hukumnya wajib selamatkan. Kalau duduk kat situ, dia akan mati. Ada tak kisah lain? Dalam Quran, ha? pemuda kafir. Pemuda kafir, kerajaan bagi pilihan. Sama ada kamu murtad, maka kamu boleh duduk macam biasa, ataupun kamu akan dibunuh. Maka pemuda kafir pilih yang ketiga, iaitu lari. Lari sebab nak selamatkan nyawa. Hukum selamatkan nyawa adalah wajib. Okey. Sebab tu ada, ada satu hadis Nabi kata Uktulu al aswadaini fi solat. Bunuhlah dua binatang hitam dalam solat. Binatang apa ni? Kalau jukin dan pula bunuh masa solat ke ataupun berhenti solat bunuh. Ha? Masa solat kan kena bergerak banyak. Macam mana nak pukul? Ha? Apa dah? Nabi suruh. Lepas tu cara pukul macam mana? Satu-satu. Macam -satu. mana cara pukul? Kalau apa yang kita belajar, bila pukul ular, dia mesti berterusan kan? Berturut-turut. Boleh batas solat. Tapi Nabi kata, pukul dalam solat. Bukan pukul di luar solat. Kenapa kena pukul? Ah, ha? Tapi pukul lah lepas solat. Takut dia hilang. Hmm? Tapi orang kata, masa kita pukul, hilang kosok. Macam ada pelajar tanya saya semalam. Dia kata, Allah kata, bila kamu takut, hendaklah solat sambil berlari. Jadi pelajar tanya, Kan Allah suruh solat dengan khusyuk. Qad aflahal mu'minun allazina hum Jadi bila solat sambil berlari mana nak khusyuk? Kan macam bercanggah. Sekali suruh khusyuk, sekali suruh takut pun kena solat. Ha? Oh tak khusyuk lebih baik daripada tinggal solat. Apa dia? Macam mana tak kenal? Tak clear? Tak, yang yang ni. Yang solat sambil berjalan. Macam mana orang kata bila solat sambil berjalan, sambil berlari tak khusyuk. Dan Allah hanya terima solat yang khusyuk. Apa dia? Yalah. Kan Allah terima solat yang khusyuk. Okey. Sekarang yang suruh solat khusyuk siapa? Yang suruh solat tambah berjalan ketika takut siapa? Buat jelah. Faham tak? Sebab kita masalah kita Allah suruh solat walaupun dalam ketakutan, walaupun sambil berjalan. Kita tak fikir Allah suruh. Allah kita fikir apa dah? Khusyuk ke tak? Padahal masa kita solat tak berjalan pun memang tak khusyuk pun. Betul kan? 20 tahun tak ada berjalan, tak ada takut, tak khusyuk pun. Tiba-tiba masa takut, eh, tak khusyuk tu. Ha. Pelik kan? Solat je. Sebenarnya bila kita solat, dalam ketakutan, sambil berjalan, kerana Allah tak ada masalah kalau tak khusyuk pun. Dan Allah tahu tak, bila kita takut, kita tak akan khusyuk. Allah tahu tak? Tapi Allah suruh solat juga. Solat je lah. Faham tak? Okey. Uh, apa tadi? Uh, ular. Uh, kenapa Nabi suruh pukul ular ketika tengah solat? Makna apa tu? Kalau kita tengah solat, nampak ular kan? Kemudian ada kayu. Kita ambil kayu, kita pukul. Lepas tu, ular pun mati. Kita pun sambung solat. Macam tu kan? Ke bagi salam dulu, niat mufarakah kan? Bagi salam, ambil kayu, pukul, lepas tu, kita start semula solat. Yang mana satu? Ha? Pukul, lepas tu? Lepas ulang mati, sambung solat. Mana katalah kita solat zuhur, masa uh, rekat kedua, ular datang, kita pukul. Kan? Lepas tu lepas ulama mati kita sambung dekat ayam. yang yang kedua lah kan. Macam tu. Habis masa pukul tu tak batal solat. Ada dalil tak batal. Dalilnya ialah Nabi kata pukul dalam solat. Dalam solat. Maknanya tak batal lah. Ustaz macam mana nak pukul kalau ular tu menghadap belakang kiblat? Itu dia panggil apa tu, orang, orang kita ni Bila dia ada maklumat Maklumat lama Nabi cakap, Tuhan cakap, tak apa-apa nak masuk Ya aku belajar macam ni Padahal yang dia belajar tak ada, ada lepuh, betul tak? Itu masalah Nak buang maklumat lama Nak masuk Quran dan hadis Okay Tapi Saya yakinlah Bila ada ular, tak ada siapa yang Kepukul sambil solat ha. Betul tak? Apa akan berlaku? Duk-duk bantah. Macam mana ni? Macam mana? Tak payah cakap lah. Kamu lari pun. Ha? Cuma nak bagi kita dari segi pukul. Kenapa kena pukul? Sebab, tengok oh, hikmah dia. Hikmah dia, kalau tak pukul masa solat, apa akan jadi? Kita tak pukul dalam masa solat kan? Masa tu solat kita khusyuk tak? Kita biarkan ular. Tak. Okey. Lepas solat, kita nak solat pula asal. Khusyuk tak? Sebab apa? Duit ingat. Betul tak? Tengok Nabi ni. Hikmah dia. Sebab tu kena pukul masa, masa tengok tu. Sebelum dia lari. Kalau dia lari, kamu tiga hari, tiga malam tak khusyuk. Mana ular? Mana ular? Okey. Kita balik pada ayat kita. Walamma tawajjaha. Dan. Dan tatkala. Tawajjaha apa Menuju. Tawajjaha menuju. Wajah tu. Uh, Tatkala dia iaitu nabi Musa menuju tilqa tilqah ke arah ke arah Madian Madiannya di mana? Madian di mana? Mana? Amsha. Sana. Dekat Tabuk. Saya tengok kamu. 1.7 km dari Madinah. Ya Rahmah Allah. Dekat sekitar Tabuk. Dan Madinah ni tempat Nabi Su'aib. Dinamakan juga Madain Su'aib Alayhi Salam. Syekh uh, Usaimi dia kata Musa ni lari daripada mana? Daripada Mesir. Nak sampai ke Madian tu 8 hari. 8 malam. Tengok seorang Nabi. Ya? Orang yang paling mulia ketika itu Nabi. Nabi Musa AS. Tapi dia terpaksa lari daripada musuh. Dan bukan dekat lah. 8 hari 8 malam. Dia naik apa ni? kenapa bahasa inggris bagilah bahasa arab Tak jumpa bulat besar kan? Okey, dia 107 km daripada Medina. Dia dekat-dekat tabuk. Okey. Jadi Musa lari menuju ke Median. Tapi Musa masa tu, dia tahu tak jalan nak menuju ke Median? Dia ada waste tak? Tak ada. Macam mana dia? Dah lah takut. Lepas tu perjalanan jauh. Lepas tu tak tahu jalan. Apa panduan dia? Doa. Qala Dia berkata. Asa. Asa ni bukan bermakna moga-moga. Asa ni dia hakikun wajadirun. Pasti. Rabbi. Tuhanku ataupun penciptaku. Ayyah dia yahdiyani akan menunjukku menunjukku sawaa ah. sawaa apa ah dia hmm lurus ataupun wasat jalan yang benar jalan yang pertengahan jalan yang lurus ani panduan Nabi Musa alaihi salam walaupun tak ada wis tapi kalau Allah pandu selamat okey jadi apa pengajaran dia orang Nabi, manusia paling mulia, tapi uh, dirancang untuk dibunuh oleh musuh dan terpaksa melarikan diri dalam perjalanan yang jauh. Kita tak tahu dia nak apa. Agak-agak Nabi Musa nak apa? Jalan kaki. Sama juga masa Nabi Musa nak cari guru untuk belajar. Pun jalan kaki. Di mana? Tepi? Tepi pantai? Kenapa? Kenapa orang paling mulia Allah buat macam tu? Allah boleh tak nak hancurkan Firaun? Musa tak payah lari je. Boleh tak? Boleh je. Ataupun Allah nak selamatkan Musa, Allah bagi Musa Burak. Naik Burak terus sampai ke Maryam. Boleh kan? Boleh. Kenapa Allah tak buat? Ha? dekat kehidupan bila seorang tu beriman diiman dia lagi besar betul. Ah. Maknanya orang beriman tu tak boleh dimanjakan. Dimanja Kena bagi susah. Okay insya Allah. Apa ada jawapan lain? Apa dia? Amsha. Kuat sikit. Man yuridillahu bi khairan yusibhu. Apa tu? Man yuridillahu bi khairan yusibhu. Hadis sahih ni. Ha? Cuba terjemah. Ini jawapan yang paling tepat lah. Ha? Jawapan terus dengan hadis yang Zakwan sebut pun betul. Mayuridillahu bi khairan. Siapa yang Allah nak dengannya khairan, yusibhu Allah bagi musibah. Allah susahkan. Lagi Allah nak orang tu jadi baik, lagi Allah bagi susah. Sebab tu bila kita sentiasa senang, jangan apa? Dengan perasaan. Allah suka penyakit kan? Allah kata apa? Am fa ammal insan iza ma batalahu rabbu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Allah nak bagi tahu perangai manusia bila Allah bagi nikmat, Allah bagi kesenangan, dia perasan Allah suka pada dia. Bukan Allah ibtalahu, Allah uji dia. Allah suka pada ni. inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Itu satu. Yang kedua, Ali Tafsir mengatakan itu menunjukkan bila Allah bagi pada orang yang dia cintai, orang paling mulia, Allah bagi susah, Allah tak bagi nilai dunia. Itu menunjukkan bahawa hinanya dunia. Hinanya dunia. Sehingga Allah tak bagi pada orang mulia. Boleh faham? Hmm? Kebaikan mana ni? Aha. Ah, okey. Dia Allah tu Maha Adil. Allah siapa nak baik, Allah bagi. Makna dia nak, dia minta, dia usaha. Siapa yang tak dapat kebaikan tu makna dia memang dia tak nak, dia usaha. Dia tak usaha. Apa dia? Macam. Ah. Tapi ulama. Ulama mengatakan apa? Kenapa ni orang-orang yang mulia, orang yang hebat, Allah tak bagi kesenangan. Kesenangan dunia. Sebab mereka berkata, itulah hinanya dunia. Sehingga Allah tak bagi benda hina kepada orang mulia. Dan Nabi kita, Nabi kita biasa tak lapar. Berapa lama? Tiga bulan umur Nabi tak berasap. Sedangkan Nabi lah orang paling mulia di atas muka bumi. Tiga bulan tak berasa dan Nabi makan apa? Ah, ha? Dua benda je. Kurma, air. Kurma, air. Tiga bulan. Sedangkan dia paling paling mulia. Jangan pula kita minta, Ya Allah, bagilah aku susah. Tak, jangan minta. Sebab Allah tak akan bebaskan seseorang yang dia tak mampu. Jadi, mungkin Allah tak bagi kita susah ni sebab apa? Sebab kita belum sampai tahap So, orang yang Allah nak kebaikan. Okey. Okey, lepas tu apa berlaku? Walamma dan tatkala warada warada apa makna warada dalam Bahasa Arab ataupun dalam Al-Quran ada banyak makna. Warada. Satu makna, Hadara. Hadara. Yang kedua makna, Marra. Yang ketiga makna, Dakhala. Masuk. Hadara ni, Hadir Hadir. Ataupun, uh, Sampai wasala marra melintasi ataupun melalui marra murura yang ketiga dakhala mana masuk cuba buka surah al-anbiya

Uh, mereka ini. Mereka ni iaitu berhala. Patung-patung. Kalaulah mereka ini alihatan uh, adalah Tuhan-Tuhan. Kalau betul mereka Tuhan, mawaraduha warada. Mereka tidak akan ha, Nak terjemah apa ni? Hal ni balik pada An-Nar. Ayat sebelum ni. Mereka tidak akan masuknya. Masuk neraka. Macam mana Tuhan boleh masuk neraka? Jadi Allah kata, kalau berhala tu Tuhan, tak mungkin dia masuk neraka. Bila masuk neraka, bukan Tuhan. Mana ada Tuhan kena bakar? Wa kullun, bahkan wa kullun semua di dalam neraka, khalidun, kekal. Okey, warada di sini apa makna? Ha? Dakhala, masuk. Dakhalu. Okay, cuba buka surah. Ya. ya Alhamdulillah. Buka surah Maryam. Ayat 71. Uh, Umar diriwayatkan Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu bila baca ayat ni dia menangis. Bila baca ayat ni dia menangis. Kenapa? Cuba tengok maksud dia. Wa in minkum. Wa in. Wa in dan. Tidaklah minkum daripada. Kamu. Tidak ada seorang pun daripada kamu. Illa kecuali. Wariduha. Hani balik pada neraka. Jadi apa makna wariduha dari sini? Masuk ke hati ke melintas? Ha? Ulama beza pendapat. Ada tiga pendapat. Pendapat Ibn Abbas masuk. Pendapat Ibn Abbas masuk. Berdasarkan ayat tadi. Surah Al-Anbiya ayat 99. Jadi kalau terjemah masuk macam mana? Tidak ada seorang pun daripada kamu. Melainkan semua akan masuk neraka. Wa kana ala rabbika hatman maqdiya. Semua tu akan masuk neraka adalah satu. Ke atas Tuhan engkau adalah satu Kepastian, hatman, maqdian Yang telah diputuskan Okey Jadi Ibn Abbas kata Masuk Makna orang Islam masuk tak? Masuk Tetapi Bila orang Islam dimasukkan dalam neraka Api itu jadi sejuk Sebagaimana api Nabi? Ibrahim AS Takat mana dia sejuk? Takat mana dosa dia Dan setakat mana iman dia Nah, sebab tu Umar menangis. Sebab dia faham ayat ni, semua kena masuk. Okey? Pendapat kedua, waridu makna dia hadir, sampai. Jadi setiap orang akan sampai dekat neraka. Orang beriman pun sampai. Tapi tak masuk. Sebab dia terjemah waradah makna apa tadi? Hadara ataupun wasalah. Kenapa Allah Allah nak semua nampak neraka walaupun dia berikmat apa faedah ha. kalau orang beriman mas nampak neraka dia nampak tempat dia tapi dia tak masuk neraka dia akan rasa lagi lagi nikmat selamat daripada neraka sama juga orang ahli neraka Allah tunjuk juga tempat dia dalam Surga. supaya apa supaya dia lagi-lagi menyesal okey Okey, pendapat ketiga wari duha. Tadi masuk yang kedua sampai. Yang ketiga melintasi. Iaitu titian sirat. Setiap orang akan melintasi titian sirat. Wari duha. Ada yang lalu seperti kilat. Ada yang lalu seperti angin yang kencang. Ada seperti kuda. Ada yang merangkak. Dan ada yang terjatuh. Ada orang kata siapa yang korban, dia akan naik kenderaan korban dia di sirap. Betul kan? Betul atau tak betul? Oh, dia kata saya beli kambing kurus. Mana nak naik naikkan? Ha? Itu tak ada dalil. Tak ada dalil. Orang nak naik kuda, nak pecuk, dia nak naik kambing pula. Ha? Kemudian, lepas tu Allah kata apa? Semanunaji. Kemudian, semua akan masukkan. Lepas tu Allah kata, kemudian kami akan selamatkan orang bertakwa. Kami akan selamatkan orang bertakwa dan wanazaru dan kami akan biarkan orang zalim di dalam neraka. Jadi siapa yang kata masuk tu jangan pertikaikan. Sebab itu pendapat Ibn Abbas. Dan selari dengan ayat seterusnya. Dia masuk kemudian Allah selamatkan. Okey. Kita balik pada ayat kita. Jadi sekarang ayat kita waradah apa makna? Ha? Mak air. Mak, mak ni air. Telaga lah. Dia maksud di sini ialah telaga. Telaga yang ada air. Di Madian. Jadi waradah makna apa? dan ha, tengok tengok uh, maksud ayatlah kalau masuk ayat tak sesuai apa dia sampai dan tertkala dia iaitu nabi Musa sampai ataupun hadir di satu telaga di Midian wajadah dia dia dapati Dia dapati apa? Alaihi atasnya ke atasnya maksudnya dekat telaga itu ummatan ke sekumpulan. Ummatan makna jemaah ataupun taifah. Sekumpulan. Minan nas dari manusia. Yaskuna. Uh, Fa'al apa ni? Fa'al mutarat. Cuba yang rap sikit. Cuba yang rap sikit. Fa'al mutarat. Marfu. Wa'ala mutarafi'i. Ni, ni, ni. Subuh tenun. Subuh tenun. Baru belajar kan? Yang lepas. Yaskuna dia dapati sekumpulan manusia sedang ah ha? sedang mereka memberi memberi minum siapa ni lelaki lah memberi minum apa ni binatang ternak kambing-kambing kemudian wawajada dan dia iaitu nabi Musa dapati juga min dunihim dari selain mereka selain mereka ni selain ni kumpulan ramai lelaki ni selain mereka imra'ati ini dua perempuan Siapa dua perempuan ini? Siapa? Siapa namanya dan anak siapa? Ha? Oh, tak penting, kan? Tak penting. Bapak dia pun tak penting. Bapak tak penting. Okey, Tazuda ni. Apa mana Tazuda ni? Ha? Ha? Uh, tahbisani mereka menahan kedua-dua ni ha, ni dua ni alif ni dua kedua-dua wanita itu menahan menahan apa Allah tak sebut tahan apa ni gambar mereka dari minum kenapa dia tahan Kenapa dia tahan? Ha? ha? sebab ramai lelaki. Lalu, Qala, Musa bertanya. Qal, dia berkata, ataupun dia bertanya. Ma khatubu kuma. Khatubu apa dia? Sya'nu. Khatubu mana sya'nu. Al-khatubu urusan. Al-sya'nu. urusan. Apa urusan kamu berdua? Apa urusan kamu berdua? Kenapa Musa tanya? Kenapa Musa tanya? Hah? Ha, satu sebab yang lain semua lelaki. Dan bagi mana kambing? Yang ni dua orang. Dah tahan kambingnya dari dia beri minum. Jadi Musa tengok pelik. Kenapa perempuan? Kenapa perempuan ada tempat orang lelaki? Jadi orang beriman tengok satu benda yang pelik. Jadi dia bertanya. Dan di, di sini juga menunjukkan apa? Nabi Musa ni dia uh, semua para nabi lah. Dan semua orang beriman dia tidak cepat menghukum. Kan? Ha. Kita tengok perempuan dengan lelaki. Hei, jalan dengan perempuan. Ha, kita tak tanya dulu kan. Tengok-tengok dia berjalan dengan cucu dia kan. Ha? Jadi Nabi Musa selidik dulu. Tanya dulu. Kamu buat apa kat sini? Okey. Qalata. Siapa berkata ni? Berapa orang? Mana tahu dua? Alif, mana tahu perempuan? Ha. Kalau seorang lelaki berkata, Allah. Oh Kalau dua orang lelaki, Allah. Oh Kalau seorang perempuan berkata, Allah. Oh, seorang perempuan. Kalau dua, itulah. Senangkan masyarakat? Senang. Ha? Dengan alih dia, dah tahu dua orang. Kedua-dua berkata. Dia berkata ni sebab Musa bertanya. Betul? Menunjukkan apa? Perempuan ni tak? Tak kata. Siapa kata tak kata ni? Oh, Odes. La. Uh, tidak. Nasqi, tidak kami memberi minum hatta sehingga yusdira yusdira mana ya khruju yarji'u yansarifu sehingga kembali ataupun beredar ar-ri'a ar-ri'a jamak kepada ar-ra'i penjaga-penjaga kambing gembala-gembala kambing yang ni lelaki ya mana apa dia kata apa Musa tanya kamu buat apa kat sini dia jawab apa kami tunggu. Kami tak boleh bagi minum sehinggalah semua lelaki beredar. Dan sebelum uh, Musa akan bertanya ni, kenapa kamu? Kenapa tak bapak kamu? Jadi perempuan ni sebelum Musa tanya, dia, dia jawab dah. Kan? Wa abuna dan abuna Abu, Abu. Abuna jaga jarang dengar. Kalau Abu ya, biasa. Kalau Abu ya, buat mana? Bapa aku lah. Abu ya. Abuna bapa kami. Dan bapa kami, Syekhun. Syekhun apa makna? Tua. Dalam bahasa Arab, kalau Syekhun, 60 ke atas. Kalau 59 setengah, belum syekhun. Tua. Dan dia nak tegaskan, bapak dia ni, dia tegaskan lagi, bukan setakat tua. Tetapi, kabir. Tua sangat. Bukan so tua besar, tua sangat. Eh, Udes ni bahaya terjemah harfiah. Eh? Okey. Siapa bapa perempuan ni? Siapa bapa perempuan ni? Ha? Apa dia? Kuat sikit. Nabi? Nabi? Ada dalil? Ada dalil tak? Ramai juga, ada, banyak juga dalam kitab tafsir mengatakan Nabi Shu'aib tapi pendapat paling kuat bukan Nabi Syuaib. Pendapat paling kuat ialah bukan Nabi Syuaib. Dalil pertama bukan Nabi Syuaib. Tak ada dalil mengatakan Nabi Syuaib. Dalil pertama. Allah tak sebut. Allah tak sebut. Lepas ni bapa uh, ni datang balikkan jumpa Musa. Bapa aku nak jumpa kamu. Dia tak kata bapa aku nabi. Allah tak sebut Nabi dan Allah tak sebut nama ada-ada yang mengatakan Shuaib. Satu, yang kedua, kalaulah kalau ikut sejarah Nabi Shuaib ni sebelum Nabi Musa bertahun-tahun lama beza jarak tu. Yang ketiga, kalau Nabi Shuaib tu nabi sedangkan kaum Nabi Shuaib Allah dah binasakan. Mana yang ada siapa? Orang beriman kalau yang ada orang beriman, dia tak mungkin biarkan dua anak perempuan Nabi bawa kambing bagi minum sendiri. Orang orang beriman ada kemuliaan. Dia akan bantu. Boleh faham? Jadi pendapat paling kuat, dia bukan Nabi Nabi Shu'aib. Okey. Apa pengajaran daripada ayat 23 ni? Banyak pengajarannya pertama. Jangan cepat menghukum. Jangan cepat. Selidik dulu. Tabayun. Tengok gambar aja terus hukum. Tengok orang buat macam ni. Oh, ustaz isap rokok. Bukan tongkat. Yang kedua. Fitrah perempuan duduk di rumah. Perempuan duduk di rumah. Tak boleh keluar. Boleh keluar. Ini perempuan ni keluar tak? Keluar. Tapi bila? Ada Sebab tu dia bagi tu alasan. Kami keluar sebab bapak kami. Kalau bapak tua tak boleh keluar. Kami pun tak keluar. Matilah. Dororah boleh keluar. Sama juga kisah sebelum ni. Siapa ingat? Perempuan keluar. Ha? Kakak Nabi Musa. Dia keluar tak? Sebab apa? Ada? Ada misi dakwah ada misi dakwah ke bukan bukan ke Sabah ke istana Firaun ada misi dakwah boleh keluar perempuan okey dan zaman Nabi ada tak sahabat-sahabat perempuan -sahabat pergi berjihad? Ada. Tapi bila ada keperluan, apa tugas mereka? Merawat, bawa air, Merawat uh, pejuang lelaki yang sakit. Jadi, maknanya kalau tak ada keperluan, jangan keluarlah. Jangan keluar. Ada dalil tak? Pempa kena duduk kat rumah. Waqar nafi buyuti surah al-Ahzab. Al ha, buka. Tiga puluh tiga, tiga tiga. Ingat ayat ni. Tiga 33. tiga, tiga tiga. Wakarna dan Wakarna hendaklah mereka mereka perempuan tinggal tetap fi buyutikunna di ini arahan perintah hendaklah mereka perempuan tinggal tetap di rumah-rumah kamu wala yang kedua wala tabarrajna tabarrujal jahiliyah yang kedua kalau nak keluar jangan berhias sebagaimana perhiasan orang-orang jahiliah yang pertama. Macam mana? Macam mana perhiasan orang jahiliah pertama? Tak menutup orang dengan lengkap, letak kain kan? kan orang Melayu dulu tutup kepala tapi bukan tutup kepala, letak kain tudung, letak letak kan. Tapi jambu nampak ke depan kan. Ha, itu terberuj, bermakeup, berjalan, letak, pakai gelang kat kaki, kan? Kita okay, ingat kucing rupa-rupa orang. Okey. Kemudian buat apa kat rumah? Wa aqimnas solat. Dirikan solat. Lepas tu wa atina zakat. Perempuan ada juga hubungan dengan Allah. Dia ada harta dia boleh bagi zakat. Perlu tak keluar. Sekarang tak perlu transfer online nak keluar juga kan wa dan Allah sebut yang tadi khusus solat zakat Allah sebut lebih umum apa dah hendaklah mereka taat pada Allah dan Rasul kenapa semua tu apa faedah innama yuridullah sebenarnya Allah bukan nak kawal perempuan bukan nak kontrol bukan nak kongkong tapi Allah nak liyuzhiba ankum rijsa. Allah nak hilangkan benda-benda kotor daripada ahlul bait. Ahlul bait ni siapa? Keluarga Rasulullah. Orang tanya ustaz, ayat ni khusus untuk isteri Nabi? Saya bukan isteri Nabi. Jadi saya tak termasuk ayat ni. Macam mana nak jawab? Oh pengajar untuk semua. Tapi ini Allah sebut ni alal bait. Alal bait tak? Bukan kan? Alal bait ni orang itu kan? Shin Shin. Ha? Apa dah? Dah ulama guna hujah. Kalau isteri Nabi yang bersih yang tak buat maksiat bila keluar pun Kena duduk kat rumah, kamu lagi kena kunci rapat rumah. Faham tak? Logik macam tu kan? Isteri Nabi kalau keluar, tak ada lah buat maksyat pun Allah suruh banyak kat rumah. Macam orang macam kita ni, iman pun tak kuat. Ilmu pun tak banyak. Ujian pun banyak kan? Lagi kena duduk dalam rumah. Okey. Sebab itulah kita tengok kita tengokkan sekarang yang berlaku setiap hari dengar tak berita musibah sebab apa khususnya pada perempuan sebab tak dengar cakap Allah hari ni dengar berita bukan anda tak keluar rumah jangan baca berita baca berita ada seorang wanita panjat gunung mati tak dengar berita ya Allah saya rasa dah banyak apa Al-Quran ni. Sampai tak sempat nak baca berita. Ha? Seorang wanita di gunung apa? Uh, gunung Tahan. Tak jerantuk apa. Dia panjat gunung dengan pasukan dia. Sesat nafas mati. Dan sampai hari ini sebab tempat tu helikopter dua kali pergi. Nak, nak, nak bawa maknya dia tak boleh. Kena sambung besok. Jadi sampai hari ini mayat dia tak boleh dikeluarkan. Bumpuan, kan? Kenapa nak panjat gunung? Ambillah pengajaran. Sebelum ini dah berlaku. Apa yang Allah jadikan masa kita hidup sebenarnya pengajaran untuk yang hidup. Jangan, jangan. Kenapa nak panjat gunung? Ah, bukan kerja perempuan. Betul tak? Dan sebelum ini kita dengar ada seorang wanita keluar rumah pukul 11.50 malam dengan baju kelawar. Dan akhirnya dibunuh. Banyak berlaku. Kenapa tak ambil pengajaran? Yang ni Allah kata ni supaya apa? Untuk menghilangkan kejahatan. Untuk menghilangkan kejahatan. Jagalah diri. Oh Ustaz, tak keluar rumah pun, tak selamat juga. Baik keluar. Dengar tak berita hari ini? Berita hari ini juga. Tak dengar kan? Pelajar tak dengar, bagus. Sebab tak ada telefon pun. Seorang bapa didakwa di mahkamah di Melaka sebab merogol anak perempuannya, budak pelajar sekolah umur 16 tahun sehingga melahirkan anak. Dan dia rogol anak dia sejak umur 14 tahun sampai melahirkan anak. Nah, tengok Ustaz Duduk dalam rumah Tak selamat juga Macam mana nak jawab? Allah kata apa? Duduk dalam rumah buat apa? Dirikan salat tunaikan zakat Dan ayat selepas ni Baca Al-Quran Tadi buat Al-Quran Pendidikan tu Minta maaf saya cakap Pendidikan kita dah teruk Dah parah Belajar di mana-mana saja Tak selamat Betul tak? Pelajar agama ke Kita pernah dengar Pelajar tahfiz Perempuan berzinah. Biasa. Banyak dah saya dengar. Sebab apa? Sebab tak menghayati dan ikut ajaran Al-Quran. Satu persatu. Cukuplah. Ha? Lagi kita tak tukar cara pendidikan kita pada anak, pada pelajar, hasilnya akan sama. Berulang. Bahkan semakin parah, semakin parah. Tukarlah. Ha? Kalau menghala pada dunia, itulah hasilnya. Okey? Kita balik pada ayat kita. Okey, apa lagi pengajaran daripada ayat ni? Kenapa perempuan dua orang ni dia menunggu orang lelaki habis baru nak pergi sampai Musa kena tolong. Kenapa? hukum dia perempuan bila lelaki ramai tak boleh masuk jangan dia panggil apa muzahama. muzahama apa bahasa Melayu? Jangan dok sibuk nak berebut dengan lelaki, tak boleh. Ini perempuan yang beradab. Ciri-ciri ha? Ciri-ciri wanita yang beriman. Dia keluar bila ada keperluan sebab bapak tua kan. Ha? Bila ada lelaki dia tunggu sampai lelaki habis. Dia tak berebut-berebut dengan lelaki tak dia. Dia jaga jarak. Ha. Boleh. Okey. Sebenarnya pendidikan dalam Quran lengkap tak? Lengkap untuk ibu, untuk isteri, untuk perempuan, untuk anak. Lengkap surah Luqman. Tapi dia orang baca je, khatam je. Bila mendidik anak, dia ambil daripada luar Quran. Okey. Nak habiskan satu ayat lagi ataupun nak sambung? Malam besok. Ah ha, slow jawab tu saya dah tahu. Malam besoklah. Ha. Okey. Kita sambung malam besok insya-Allah. Ha, pagi besok ada kelas hadis. Kelas hadis Ustaz Usman insya-Allah pukul 10.30. Okey kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika syadallah ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.